Okay guys, hari ni barang yang dah tunggu-tunggu dah sampai. 5 bulan maknat. Bagi hint sikit. Jom, kita usah tengok. Kita unboxing benda paling besar dalam hidup ni. Kotak paling besar ni unboxing. Baik, buka ni, baik. Okay.
Kena ke kena tak? Kena, kena. Ya, tak ada benda lepak-lepak hal tu kan. Okay, kita bagi dia dengan cahaya matahari sekejap. Kita tak boleh hidupkan dulu sebab kita kena servis bateri. Check apa yang patut sebelum start dia. Kalau kita main start je, tak tahu lagi ganap ke jenjen. So far so good lah, handsome lah. Alright guys, alhamdulillah kita tunggu Pani Galih B4S 199 Garage setelah 5 bulan. Aku bertunggumu. Sampai juga akhirnya. So, nak review sikit lah. Tadi ada buat unboxing sikit. Unboxing yang tak apa-apa nak unboxing. So, motor ni recon. Recon maknanya baru kat sini. Tapi, second hand dekat tu lah. Korang dah pakai lah. Masa ni pakai, masa ni pakai. Ni kena sanitize, sanitize ni. Seat ni. Grip ni semua kena sanitize. Takut COVID. So, ni ialah Ducati Pani Galih V4S. Apa beza V4S dengan V4 biasa? Dia fork dia ada wire lah, ada control by ECU sama dengan belakang. Fork all-in tak silap ni. Kalau V4 biasa fork buka all-in. V4 biasa buka all-in tak silap ni lah. Untuk motor ni recon dia orang dah pasang yang ni. Apa benda nak cakap, triple clamp ke apa clamp ke nama ni? GP edition. Itu je lah nampak macam rare sikit dengan ni. Cacah sikit kan. So motor tak boleh start sebab bateri tak ada, minyak hitam tak ada, apa semua tak ada. Just kita bawa keluar daripada crack. So lepas ni kita nak hantar kedai servis. Kita nak hantar pasang exhaust Acra. Ni dah beli lama dah exhaust tu daripada member name. So carbon ni akan tukar sekali sebab exhaust dia akan keluar tepi. So name pun tak apa nak tahu sangat pasal motor ni. Yang minat je. Bagi name kalau dalam dalam dunia motor ni, di Ferrari lah. Kita nak beli Ferrari tak mampu, kita beli motor yang Ferrari lah. So harga dia RM130. Kan kalau baru mungkin 17 atau 8 tak silap dia mah. Tapi yang ni nak bagi tahu ni tahun 2018. Mileage tak silap 10,000 km. 10 atau 8. Ni pun tak nampak sebab tak nak buka. So nanti orang tengok. Kita tu sikit sepanjang video Pani Galih V4S daripada UK tak silap. Dan motor ni akan masuk plate number UITM 199 sebab topi mekin dia merah tu. So kita ganti balik motor merah lah dari UITM 199. So kalau dah masuk nombor plate UITM 199 tu, insya Allah lama lah dalam family. Pasti. So guys, doakan keselamatan, doakan motor ni steady, doakan balik-balik kanan. Thank you very much support. So nanti bila dah start, kita buat satu video lagi. Video kereta pun kita akan buat. Kita akan start balik lepas-lepas raya ni. So thank you very much yang mana support. Kita nak masuk ke Spacom ni, motor ni untuk ganti nombor plate. Okay, assalamualaikum. Jangan lupa like, subscribe dan share. Selamat menikmati.
Okey, kita dah keluar motor dengan bos kita panjang. Ha. Dah hidup. Ni first time motor hidup eh. Ezo belum tukar lagi. Yang mana? Yang bulat.